أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا سألك عبادي اذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man wala. Syada ilahi ilaha illallah, Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Apa khabar tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian? Kita bertemu dalam My Quran Time baca faham amal pada hari ini. Kita didengarkan bacaan ayat 186 daripada surah Al-Baqarah sebentar tadi. Sebelum kita pergi kepada halaman 162 uh, surah Al-A'raf dan apakah intipati daripada ayat yang dibacakan oleh ustaz uh, Tirmizi sebentar tadi adalah berkaitan dengan pentingnya kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dan ketika berdoa itu Allah menyatakan bahawa kita akan dijawab oleh Allah syaratnya ialah juga kita terus perlu menjawab kepada apa yang Allah perintahkan yang kita akan baca pada hari ini halaman 162 dan beriman kerana apa kerana apa yang kita minta itu sama ada Allah akan jawab sama baik ataupun lebih baik daripada apa yang kita inginkan tetapi Allah pasti beri yang terbaik kerana Allah lebih mengetahui apa yang terbaik untuk untuk kita. Jadi pada hari ini kita bersama dengan Ustaz Tirmizi, apa kabar Ustaz? Alhamdulillah baik Ustaz saya. Alhamdulillah. Hmm. Ya ayat yang amat istimewa awal kita Betul. pada hari ini ya hmm. untuk kita sama-sama panjatkan doa banyak-banyak kepada rakan-rakan uh, kita, kepada ahli negeri negara kita dan yang pastinya kepada ahli keluarga kita yang mungkin ada kepayahan ustaznya, yang mungkin ada kesakitan. Kita terus berdoa kerana doa itu adalah lambang bahawa kita ini adalah seorang hamba. Itulah yang kita akan baca dalam permulaan kita pada hari ini surah الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Amin ya rabbal alamin gitulah bacaan daripada Umur Quran Al Fatihah kita membaca kena abudua, ia kana budua ia kana sa'in padamu ya Allah kami adalah hamba kami adalah yang beribadah menyembah kepadamu hanya kepada Allah dan padamu lah kami memohon pertolongan salah satu caranya ialah kita berdoa kepada Allah dengan jiwa kehambaan jiwa hamba dan itu penting untuk kita sama-sama mendapat bantuan daripada Allah subhanahu wa taala jadi tuan-tuan yang mungkin belum lagi sempat share di Facebook boleh share ya untuk beritahu kepada kawan-kawan pada hari ini kita menyambung kepada kisah Nabi Shu'aib yang amat dekat dengan hati kita kisah-kisah sebenarnya yang dibawakan oleh al-Quran adalah sesuatu yang membuka perspektif kita kita akan lihat bahawa Nabi Syu'aib berjuang, sebenarnya itu adalah perjuangan kita dan ada cabaran-cabaran yang dialami, mungkin itulah juga cabaran yang perlu kita sikapi dengan panduan, dengan pujukan daripada Al-Quran. Dan inilah kisah yang dibawakan pada Nabi Muhammad SAW yang berjuang di Mekah dan dengan bacaan inilah yang melembutkan hati Nabi, para sahabat terus keep it up don donkiwa. Jadi pada hari ini apakah sinopsis bagi halaman 162 kita perhatikan. Pada ayat 88 kita akan melihat dialog Nabi Shu'aib dengan tokoh-tokoh di kalangan kaumnya dan azab gempa yang ditimpakan kepada mereka. Ini kita akan baca sehingga ayat 93 dan ayat 94 nanti kita akan lihat bahawa sunnah ataupun ketentuan Allah dalam memberikan kesempitan dan kelapangan sebelum membinasakan sesuatu kaum. Ha, ini yang kita nak perhatikan pada hari ini, kesempitan dan kelapangan. Ya, kalau kita lapang hari ini tuan-tuan ataupun kita ada kesempitan, ini sebenarnya satu satu peringatan besar. Bagaimana kita nak memastikan kalau sempit kita diselamatkan Allah, kalau kita senang kita tetap diselamatkan Allah. Kita tidak mahu jadi kepada orang-orang terdahulu yang disempitkan sebenarnya untuk disempitkan lagi ataupun dilapangkan itu sebagai peluang terakhir untuk dapat makan makanan yang terbaik lepas tu zas habis daripada kehidupan. Jadi sama-sama kita baca daripada ayat 88 hingga 92 bersama Ustaz Tirmizi Ali. Saya ustaz. Baik, terima kasih kepada Ustaz Tuan Fazrul, penonton, sahabat-sahabat Al-Quran, mari sama-sama kita uh, kita share uh, majlis kita pada hari ini kita jadikan mudah-mudahan asbab supaya masyarakat di luar sana dapat melihat al-Quran belajar ilmu al-Quran sebagai satu usaha kita nak menghargai nikmat al-Quranul Karim moga-moga hati kita sentiasa terbuka tidak dikunci dengan sentiasa kita tadabbur ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala kerana inilah petunjuk sebenar dalam kehidupan kita untuk bertemu dengan Rabbul Jalil ayat 88 hingga 92 daripada surah al-a'raf sama-sama kita baca <tuh> auzubillahi minasyaitanir rajim qala al-mala'u alladhina istakbaru min qaumihi lanukhrika ya shu'aib قال الملا الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب لنخرجنك يا شعيب والذين امنوا معك من قريتنا او لتعودن في ملتنا قال اولو كنا كارهين <applause> قد افترينا على الله كذبا ان عدنا في ملتكم, إن عدنا في ملتكم بعد اذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكل توكلنا على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين وَقَالَ الْمَلَأُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِن قَوْمِهِ لَئِنِ اتَّبَعْتُمْ شُعَيْبًا، لَئِنِ اتَّبَعْتُمْ شُعَيْبًا إِنَّكُمْ إِذًا لَخَاسِرُونَ فاخذتهم الرجفه فاصبحوا في دارهم جاثمين الذين كذبوا شعيبا كان لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين Sadaqallahul ya Azim. Sadaqallahul Azim. Gitulah bacaan daripada ayat 88 hingga 92. Terima kasih diucapkan kepada Ustaz Tirmizi dan juga tuan-tuan yang bersama membaca sebentar tadi. Dan inilah antara silibus yang penting kepada kalau kita ada anak-anak kita yang ingin dah habis dah Uh, mungkin belajar dan kemudian mereka nak bekerja ataupun bagi penjawat awam swasta kalau mereka ini nak naik pangkat ini adalah antara silibus yang perlu diperhatikan kisah Nabi Shuaib ini adalah kisah yang penting bila diingatkan oleh Nabi Shuaib semalam dalam halaman yang ke-161 iaitu fa'auful kaila mizan pada ayat 85 ya dan ayat 86 itu dua perkara itu adalah ayat yang berkaitan dengan menjaga kestabilan ekonomi dan sosial dan lebih daripada itu adalah bercakap tentang integriti di tempat kerja ataupun ketika bermuamalah sesama sesama manusia. Maka apakah yang berlaku ya semalam kita sudah pun melihat bahawa Allah mengingatkan kepada Nabi Shu'aib dan juga aa, kepada pengikutnya iaitu wa in kana taifu minkum amanu jika ada satu kumpulan yang beriman ada satu lagi yang tidak beriman, orang yang beriman kena fasbiru Kena bersabar, keep it up, teruskan mengingatkan kepada orang-orang yang uh, tidak jujur, curang dalam melakukan amanah kehidupan, kerana Allah akan menentukan, Allah akan menjadi penghakim ataupun hakim yang bijaksana menentukan keadaan dan pada waktunya kalau perlu dijatuhkan hukuman kepada mereka yang tidak jujur Allah akan bongkar dan Allah akan uh, beritahu kepada kepada dunia maka perkataan yang diujarkan oleh Nabi Shu'aib ini dibalas oleh Malak bagi orang-orang yang berkuasa pada waktu itu kata pembesar itu yang menyumbungkan diri min qaumihi dikata apa lanuhrijannak ya syuaib ya kamu keluar daripada sini ya syuaib ini kesannya dia ustaz ya. bila ada orang yang nak menegur pada orang tolong janganlah ambil rasuah-rasuah ni kan ya, jujurlah kepada amanah yang telah diberikan maka orang yang berkuasa ini dia akan buat apa lanuhrijannak dia akan kadang-kadang dalam satu organisasi ustaz ya, dia keluarkan kumpulan itu ke satu departemen jabatan agar akhirnya orang tu pun akan keluar daripada uh, organisasi tersebut. Dia akan dipulaukan dalam kes Nabi Shu'aib ini dia ingin dikeluarkan daripada kawasannya wal amanu ma'ak ya maksudnya Nabi Shu'aib dan geng dia orang-orang beriman semuanya akan dikeluarkan min qaryatina ataupun kalau kamu tidak mahu keluar daripada organisasi ini negeri ini ataupun negara ini atau la taudun nafii millatina kamu kembalilah kepada style kami. Ah ini adalah agama terjemahannya tapi maksud lainnya ialah cara kami. Ya, cara kami ataupun lifestyle kami iaitu kami ni suka menipu yang dinyatakan tadi, suka menipu, suka rasuah, suka apa menambah mengurangkan timbangan. Kami dah biasa dengan millah ini, maka kalau kamu tak nak keluar follow me. Ha, ya kembali kepada jalan ini. Maka ini adalah uh, tawaran daripada daripada is, uh, kumpulan Malak. Ya, yeah. kumpulan Malak ini dia tak puas hati kerana apa? Kerana ditegur oleh Nabi, Nabi Syuaib dan juga orang-orang yang beriman. Qala awalaukunna karihin pada ayat 88 itu Nabi Syuaib membalas, adakah kamu akan mengusir kami meskipun kami tidak menyukainya. Kami tak suka kami tak suka untuk keluar daripada negeri ini dan kami tak suka juga untuk ikut kepada terutamanya millatikum iaitu uh, cara hidup kamu ya jadi ini balasan daripada nabi nabi syuaib nak ceritanya apa ustaznya bila bercakap tentang offer aulataudun millatina ini uh, nabi syuaib diingatkan kamu kembalilah balik kepada agama kamu mungkin ada yang tanya uh, eh nabi syuaib ni dalam geng yang uh, kumpulan malak ni ke tidak. Tapi Nabi Syuaib ni dia membesar dalam satu kawasan yang sama seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia bersama dengan orang-orang musyrik di Mekah. Jadi ingatkan bahawa bila Nabi hidup bersama dengan uh, orang musyrik di Mekah ni ingatkan Nabi satu geng. Tapi akhirnya bila bersuara sahaja oh baru tahu bahawa sebenarnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tidak geng dengan dengan orang-orang musyrik. Tidak tidak menzalimi tidak Sokong kepada kebejatan ataupun kerosakan Jadi Nabi Shu'aib ini Dia hidup bersama dengan mereka Hidup berkawan dengan mereka Tapi bila mereka, dia tegur sahaja Pada zaman ini tuan-tuan Mungkin bersama dengan kawan-kawan uh, selama ini Mungkin uh, selama ini ber, apa, makan bersama Tetapi bila kita mula mengeluarkan perkataan Saya tidak sokong kepada rasuah Saya akan bantras rasuah Tak nak pada pemimpin-pemimpin Yang rasuah kita mesti <coughs> ketepikan apabila kita mula bercakap begitu maka apakah tindakan reaction daripada al-malak pembesar-pembesar ini mereka kata kamu watch out ha ya sama ada kamu akan dikeluarkan daripada geng kami kumpulan ini ataupun kamu kena kembali balik pada style hidup kita jadi inilah yang dibalaskan oleh nabi nabi syuaib bahawa ini perkara yang kami tak suka. Kami takkan buat malah disambung pada ayat 89 sesungguhnya kami telah mengadakan pembohongan yang besar terhadap Allah jika kami kembali kepada agama kamu iaitu jalan hidup menipu ya ambil rasuah semua itu adalah milah jalan hidup orang-orang pada zaman nabi Shu'aib. Jadi kita perasan di sini sebenarnya tuan-tuan ini adalah perjuangan ekonomi ustaz ya memastikan orang jujur ini ini adalah satu perjuangan tauhid. Betul. Dia ya, bukannya kalau kita perasan tak ada pula yang cakap uh, dalam ayat ini berkaitan dengan sembah berhala. Mm -hmm. Pasal berhala pada waktu ini adalah berhala ekonomi yang curang. Ha, itu dia punya berhala dia. Dia tak macam Nabi Nuh ataupun kalau kita lihat kepada Nabi apa Nabi Musa nanti bila Bani Israel lepas tu dia nak sembah kepada afsnam ya bila dia lihat bila dah diselamat daripada Firaun dia tengok ada orang sembah berhala dia nak sembah berhala. Mm -hmm. Itu satu. Tetapi berhala pada waktu zaman Nabi Syuaib ini adalah ekonomi yang curang. Orang yang ada kuasa kerja dengan kerajaan tapi lepas tu dia ambil duit ataupun ada yang mewujudkan komplot geng. Dia kacau orang zaman sekarang dia dinamakan gangster atau katel. Dia cuba untuk bekerjasama agar yang penting kontena boleh masuk ke dalam negara membawa perkara-perkara yang tidak benar, yang tidak betul untuk uh, makanan kita contohnya. Jadi ini adalah perkara yang pernah berlaku dan uh, kata Nabi Shu'aib Ba'da iz najjanallahu minha selepas Allah telah menyelamatkan kami daripadanya apakah yang Allah selamatkan Allah selamatkan daripada jalan hidup curang kalau zaman kita, tuan-tuan sekalian, kita dah dapat Al-Quran. Kita dah sedar bahawa saya tidak mahu makan makanan yang haram dalam kehidupan. Kita dah jelas perkara tersebut. Bagi tuan-tuan yang kontraktor, contohnya. Kan, selama ini, sogok di bawah meja, di tepi meja. Tapi bila dah sedar, eh saya baca Quran ni saya tak boleh makan harta yang bautil. Itu tanda Allah selamatkan kita. Allah telah mengingatkan kita, jangan kita nak kembali balik kepada jalan kehidupan begitu. وَمَا يَكُونُ Apakah seterusnya? Dan tidaklah layak kami kembali kepadanya... ...kecuali jika Allah Tuhan kami menghendaki... ...pengetahuan Tuhan kami meliputi segala sesuatu. Walaupun kita memang bersemangat... ...tetapi kita tahu bahawa... Uh, ...Allah lah yang berkuasa atas setiap sesuatu. Ilmu Allah amat luas. Tetapi bila dah uh, kumpulan bani... ...ataupun uh, pengikut Nabi Shu'aib itu... ...kaumnya uh, korab... Yeah, uh, ...kata Nabi Shu'aib... ...'alallahi tawakalna'. Kami bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kami pun tak mampu pasti tahu bahawa kami ini terus jujur, tapi kami berpegang kepada Allah. Apakah doa Nabi Syuaib bila rasa dah buntu menguruskan mereka yang rasuah, yang penipu ini, dia terus tekan dan tekan, Rabbanaftah bainana wa baina qauminabil haqqi wa anta khairul fatihin. Apakah doanya? Ya Tuhan kami berilah keputusan ataupun bukakanlah ya kebenaran di antara kami dan sesungguhnya Engkau lah yang membuka hati-hati orang di sekitar kami. Ini penting tuan-tuan. Kita doa pada waktu ini kita minta hati-hati orang yang curang dalam berjual beli, curang dalam memegang kuasa, minta dibukakan hati kerana kerana mereka akan tekan mereka akan memberi warning kepada sesiapa yang meniupkan whistle ha ya yeah, whistle blower dia rasa macam ini membahayakan kami ni kan uh, mungkin ancaman-ancaman akan diberikan seperti mana uh, kaum syuaib memberikan ancaman tetapi kita tidak ada pilihan kecuali mestilah memilih jalan tauhid dan jalan tauhid itu dalam bab ekonomi bab kuasa kita kena beritahu bahawa tak betul perkara ini jadi inilah pelajaran daripada ayat yang ke-80 9 dan mungkin ayat 90 Ustaz kalau hmm. boleh dibaca sekali lagi untuk kita tahu apakah balasan daripada Al-Malak sekali lagi ada okay. lagi dia tak buat hati lagi ni silakan Ustaz baik kita baca ayat ke 90 Ustaz eh? 90 okay, ada perkataan Al-Malak mungkin banyak kali dia ulang Ustaz okay, yeah. Ustaz boleh cerahkan lagi perkataan Al-Malak A'udzubillah Ustaz وقال الملا الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا انكم اذا لخاسرون dan pembesar-pembesar daripada kaumnya Syuaib yang kafir berkata sesama mereka sesungguhnya jika kamu mengikuti Syuaib sudah tentu kamu menjadi orang-orang yang yang rugi. Jadi mula-mula Nabi Syuaib telah ditawarkan ataupun pembesar-pembesar uh, itu malah itu dia kata pada Nabi Syuaib ya bahawa uh, kamu nak ikut kami ke ataupun keluar. Dan kemudian bila lepas itu dibuat propaganda kepada orang ramai, <coughs> dikatakan kalau siapa follow, ikut pada Nabi Shu'aib yang anti-rasuah ini, kamu akan rugi, habislah periuk nasi kamu nanti. Kamu pasti akan rugi. Ini ancaman daripada pembesar yang kita nak lihat lagi apakah yang berlaku selepas itu. Tapi kita lihat dahulu perkataan pilihan kita pada hari ini. Iaitu perkataan yang disampaikan yang ada ialah A'da ataupun Awada iaitu kembali sebagaimana digunakan pada ayat yang ke-88 perkataan ini berulang 63 kali maksudnya kembalilah ya wahai nabi syuaib wahai orang-orang yang pengikut nabi syuaib yang anti rasuah anti penipu ini kamu kembalilah follow lah kita dapat dah banyak komisen ni kan banyak dah harta yang kami dapat untuk bagi makan anak kami pada waktu susah ini waktu senang ini tetapi itu tidak diendahkan oleh nabi syuaib kita kena kuat semangat kerana itu perjuangan tauhid dalam berhadapan dengan kumpulan ekonomi yang bejat yang tidak jujur dalam sesebuah negeri dalam sebuah organisasi ataupun dalam sesebuah negara. Jadi kita berehat sebentar, kita kembali semula selepas ini kita melihat apa yang berlaku, adakah Nabi Syuaib akan terkeluar ataupun habis hancur kepada pengikut yang istikbar, yang sombong, yang menipu, terus rasuah dalam kehidupan, kita berehat sebentar My Quran Time, baca faham aman insyaAllah Alhamdulillah, terima kasih kepada semua penonton-penonton, sahabat-sahabat Al Quran, My Quran time baca faham amal. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala menyelamatkan kita semua daripada wabak Covid 19 dan juga wabak kezaliman ekonomi ataupun kecurangan ekonomi kita mengikut perjuangan. Dan nabi Allah Shuaib salam. inilah ikutan dan idola kita. Moga-moga ia sampai kepada mereka-mereka dan Allah Taala berikan petunjuk hidayah kepada mereka daripada Al Quran ini. Uh, kita nak belajar sedikit ilmu tajwid pada hari ini uh, seperti biasa uh, kita membicarakan tentang uh, hukum berkaitan dengan perkara-perkara yang tambahan yang berkaitan dengan uh, apa nama ni perkara-perkara yang menegah daripada berlakunya izhar okey uh, perkara, perkara yang menegah daripada berlakunya idgham maaf okey uh, antaranya perkara-perkara yang menegah daripada berlakunya idgham dalam hukum nun sakinah dan tanwin antaranya ialah apabila berlaku bacaan saktah, maka wajib diizharkan. Ini adalah bacaan daripada imam kita imam Hafs mengikut tarikh asyathibiyah uh, pada ayat surah uh, al-qiyamah uh, pada ayat yang ke-27 uh, surah al-qiyamah iaitu kallaa idza balaghatit taraqi wa man raq. Kalau kita lihat di situ ada nun mati uh, kemudian bertemu dengan raq. Kita dah belajar hukum idgham, nun mati kalau bertemu dengan ra, dengan bertemu dengan lam berlaku idgham kat situ kan, idgham bila gunnah. Ha, tapi di sini kita tak boleh baca seperti mana idgham. Ha, ini, ini pengecualian. Tak boleh kita baca waqil marraq tidak. Ha, di sini kita tertegah untuk berlaku idgham bila gunnah kerana di sini adalah bacaan saktah. Saktah apa dia? Ini bacaan-bacaan yang jarang kita dengar. Biasa kita baca surah Yasin. Ha, eh, Saktah. Imam kita, Imam Hafs an Asim pada kalimah uh, eh, Waqila dalam surah Al-Qiyamah ayat yang ke-27 dibaca dengan Saktah. Berhenti seketika eh, tanpa menarik nafas. Waqila Man Begitu bacaannya. Ha, di sini tak boleh kita ikut keadaan idram. Eh. Kerana apa? Kerana ada bacaan Saktah mengikut Imam kita, Imam Hafs an Asim daripada tari Asyaltibiyah syaltibiyyah Wali Ustaz. Okay, terima kasih hmm. diucapkan pada Ustaz Tirmizi. Saktah yes, yang sakta Ustaz ya. Kita belajar pada hari ini. Moga-moga tuan-tuan -moga, hmm. terus kita faham tentang bagaimana mengamalkan sakta dalam hmm. dalam bacaan kita. Ada sin kecil Ustaz betul. Ya, ada kecil. Baik. Jadi kita nak menyambung kepada kisah Nabi Shu'aib yang panjang Ustaz ya sebenarnya mm -hmm. dan kita dah baca sampai ayat 92 sebentar tadi. Apa yang berlaku kepada kisah Nabi Shu'aib ini? Ini sebabnya uh, Nabi Shu'aib ini dia bila di beri warning oleh malak tu dia kata aula ta'udun nafi millatina ayat 88 tu Ustaz ya. Dia mm -hmm. sebenarnya zaman sekarang dia ada je apabila bab-bab agama ni dia kata tak apalah awak kembali balik style kami. Nanti saya bagi awak ruang untuk baca Quran uh, satu slot ya yang hmm. lain tu dia kembali balik kepada dia punya rutin kehidupan rasuahnya hmm. tu sekadar ha. baca je ha. Kan. Ha. ataupun kadang-kadang dia sponsor pergi haji ustaz oh ha dia sekarang ni ada rasuahnya bukan rasuah pergi uh, tengok apa tengok wayang ke hmm. beli rumah ke dia bagi pergi umrah haji pun ada juga oh. ya hmm. ha. jadi ini adalah cara bagaimana malak melaksanakan tugas ya pembesar-pembesar ini dia nak kembalikan pada lifestyle dia kamu tak suka apa okey saya bagi gula-gula kepada kamu agar nanti kamu musnyap. Hmm. ya ha, tetapi kalau kita mula bercakap ataupun menegur yang itu mereka tidak suka. Inilah yang mereka terus tekan dan tekan dan akhirnya apabila mereka membuat kempen bahawa jangan ikut Nabi Shu'aib pada ayat yang ke-90 kamu akan rugi maka berlakulah gempa kepada mereka fa asbahu fi darihim mayat-mayat bergelimpangan kerana kederhakaan mereka mereka tak sembah berhala. Berhala yang fizikal tapi berhala ekonomi yang penipu ini dia menyebabkan boleh gempa dan allazi nakazzabu mereka itu mendustakan syuaib ka ya'nau fiha. Apa yang berlaku ialah kalau tuan-tuan kita oset ni <tuh>. kalau pergi ke kawasan Madian ini nampak macam tak ada tak ada tak ada orang kaya kat situ. Mm -hmm. Mereka ni kaya tapi Allah hancurkan ya hancurkan sehancur-hancurnya seperti mereka ni tak pernah ada. Ya kalau dulu mungkin bisnesnya besar, Allah boleh hancurkan saja bisnes jadi kosong. Dan kalau kita tuan-tuan masih lagi ada kerja, syarikat kita masih wujud lagi uh, tidak apa macam padang apa padang jarak padang tegukor, hmm. sebenarnya itu maksudnya Allah sedah memberi ruang agar kita cepat-cepat kembali kepada uh, ekonomi yang jujur kerana itu lambang tauhid. Kerana kalau tidak Allah akan hancurkan seperti mana kepada tabung pengikut Nabi Syaib ini, bisnes-bisnes mereka rumah-rumah mereka hancur, jadi padang jarak padang ketukukoh di kawasan Madian itu, Allah di nak azabul humul khawsiroon. Yang rugi sebenarnya siapa? Yang mendustakan kepada Kejujuran Amanah Tauhid Kepada Allah subhanahu wa ta'ala Jadi kita nak baca seterusnya Ayat 93 hingga 95 Apa respon Nabi Shu'aik Silakan Ustaz Baik Al-Billah Masyarakatuh Fathawalla Anhum Wa qala Ya qawmi Laqad Ablawtukum Risalati Rabbi Wa nasahtu Lekum فكيف آسى على قوم كافرين وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون، ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى حَتَّى عَفَوْا وَقَالُوا حَتَّى عَفَوْا وَقَالُوا قَدْ مَسَّ آبَاءَنَا الضَّرَّاءُ وَالسَّرَّاءُ فَأَخَذْنَاهُم بَغْتَةً فاخذناهم بغته وهم لا يشعرون Sadaqallahu al-Azim. Sadaqallahu al-Azim, bacaan daripada ayat 93 hingga ayat 95. Kita menyambung kepada kisah Nabi Shu'aib. Bagaimanakah respon Nabi Shu'aib bila mereka ini sudah hancur, habis segala bisnes, segala apa yang mereka Usulkan kaya-kaya mereka itu tidak berkat, hancur. Ya, Respon daripada Nabi Shu'aib, Fatawalla anhum. Maka Nabi Shu'aib pun meninggalkan Sambil berkata meninggalkan kawasan tersebut mengatakan, wahai kaumku sesungguhnya aku telah menyampaikan amanah Tuhanku kepadamu dan aku telah menasihatimu maka bagaimana aku akan bersedih hati terhadap orang-orang yang kufur kepada kepada Allah sehingga kan tidak jujur dalam ...berekonomi dalam menguruskan kehidupan. Jadi inilah respon daripada Nabi uh, Shuaib. Nabi Shuaib bercakap, maksudnya bukan orang ini dah habis Ustaz, ya tapi Nabi Shuaib berujar macam kita monolog, ya kita bila sedih dengan sesuatu perkara, Nabi Shuaib sedih tapi dalam masa yang sama ialah uh, beliau uh, ada asa, apa maksud asa? Sedih yang marah, ya sedih yang marah. Jadi uh, Nabi Shuaib kata, wahai kaumku, uh, aku dah sampai risalah kan? tapi kamu jadikannya risalah ini macam sanitizer ustaz ya. Ha, sanitizer yang kita guna ni waktu kotor-kotor-kotor uh, yang -kotor -kotor, kita sini bersihkan lah kan. Mm -hmm. Okeylah untuk peranan kita guna sanitizer waktu kita ada kekotoran, kuman dan sebagainya. Tetapi agama bukan sanitizer. Agama bukannya kalau rasanya kita buat semua benda kotor, tak jujur, rasuah dan sebagainya sekali kita saint bagi duit untuk sila pergi ke haji. Oh, contohnya kan ataupun pasal banyak sangat ketidakjujuran, okey sila buat program Quran dekat tempat saya. Yang lain saya nak kekal, saya nak buat program Quran sahaja. Itu agama sebagai sanitizer yang kita tidak buy in. Kita tidak bawa idea begitu. Kalau nak bersih, bersihkan semua, ya. Uh, kerana apa? Kerana kita khuatir kita hanyalah kembali kepada millatina ya seperti mana yang diinginkan oleh malak malak dia nak terus berkuasa dan dia tak nak ditegur kepada perkara lain kecuali ha, okey letak agama pada satu sudut sahaja jadi nasihat yang diberikan wa nasahtu lakum aku telah memberi nasihat fa kaifa asa ala qaumin kafirin dalam sedih nabi syuaib tapi nabi syuaib memujuk diri mengapa aku nak sedih marah sangat kepada orang yang kufur. Selama ni dia dah tak kisah tapi nak buat macam mana. Ha, kan jadi Nabi Syuaib sedih ya marah tapi dalam masa yang sama juga memujuk hatinya dalam ayat yang ke-94 wama arsalna kami tidak mengirimkan kepada satu qaryah negeri itu nabi kecuali kami akan timpakan kepadanya yang pertama kesulitan yang keduanya dorok penderitaan ya sulit dan juga derita. Darra' ini maksudnya sesuatu so, yang berkaitan dengan penyakit. Ustaz, so, ya, sekarang ni pun kita ada penyakit. Allah beri perkara ini untuk apa? Ini yang kita belajar daripada ayat ini 94 la'allahum yadarraun. Agar kita uh, bermunajat pada Allah mungkin selama ni jarang baca Quran kan ataupun selama ni semayang malam kurang ataupun semayang berjemaah dengan keluarga kurang ya on time kurang jadi Allah nak kita ya kalau zaman nabi Shu'aib itu agar yadraun bila Allah berikan ujian-ujian kesusahan yang ada. Bisnes tuan-tuan mungkin ada kawan yang tak jadi. Allah nak suruh kita kembali kepada Allah Subhanahu taala. Ini tujuannya. Ya, kalau ada yang kata bahawa ini fenomena alam, tunggu saja vaksin sampai nanti kita akan prosperous balik, kita akan aman balik. Kita kena ingat ayat yang ke-95. Kemudian kami gantikan penderitaan itu dengan kesenangan sehingga keturunan dan harta mereka bertambah banyak lalu mereka berkata sesungguhnya nenek moyang kami telah merasakan penderitaan dan kesenangan maka kami timpakan sisaan ke atas mereka secara tiba-tiba tanpa mereka sedari ah ha, ini lebih mengejut menakutkan ustaz ya maksudnya. maksudnya kita ni sekarang susah lepas tu nanti kita rasa nanti dapat vaksin kita dah okey kot 2 3 tahun lagi kita boleh enjoy balik pub boleh dibuka balik wayang buka balik arak boleh minum balik kat contohnya ataupun rasuah boleh sambung balik Sebenarnya khawatir pada waktu itu tak ada COVID-19 lagi dah. Hmm. Ya, waktu itu zap habis terus kepada satu kawasan tersebut kerana apa? Allah boleh buat. Allah pernah buat dan Allah sayang kepada kita pada tahun ini, tahun lepas agar kita ingat ya Ra'un pada ayat 94. Kita duduk ya Allah ya ya darraun ada dua maksudnya satu ialah khusyuk dan juga huduk iaitu dari segi emosi kita kita rasa lemah dari segi fizikal pun kita rasa ya Allah kami ni tak mampu ya Allah tak mampu sebenarnya nak menguruskan cabaran-cabaran kawan kami kena covid-19 ada yang uh, apa positif kami tak boleh nak bergerak memang memang mencabar ya jadi kita bila membaca ayat 94 95 ini mengapa Allah berikan ujian-ujian ini agar kalau ada yang tak jujur, kalau ada yang rasuah, cukup-cukuplah. Ya, sudah cukuplah. Kalau ada yang berkuasa nak menindas dan juga nak memanipulasi kepada orang-orang ramai, cukuplah. Ya, kerana apa? Kerana ini peringatan daripada Allah untuk kita bersama, moga moga Quran bukan sebagai sanitizer. Tetapi ia adalah sebagai sebagai vaksin yang menguatkan diri kita dapat saja orang yang rasuah kita tolak dan bila kita rasa susah sikit kita nak hulur je kita pun rasa tersekat. Kerana apa? Kerana kita tahu bahawa lambang kepada tauhid adalah jujur dalam ekonomi dan kalau ada orang tegur kita tak marah seperti Al-Malak pada ayat 88 sebentar sebentar tadi. Jadi mungkin Ustaz kita boleh baca sekali lagi ayat 95 ini hmm. ataupun 90, 94 sebenarnya 94. agar kita sedar bahawa sebenarnya apa yang berlaku sekarang ini adalah untuk Yadarra'un. Silakan Ustaz. Okey. Allah um, syaitan. Wa ma arsalna fi team kami tidak mengutus seorang nabi pun kepada suatu negeri Allah membawakan kepada kita sunah-sunah nabi lalu penduduknya mendustakan nabi itu melainkan kami timpakan pada penduduknya kesempitan dan penderitaan agar mereka tunduk dengan merendah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala moga-moga kita belajar sesuatu daripada ayat ataupun halaman 162 ini kita lihat situasi pada hari ini Iaitu apabila penduduk ataupun pengikut kaum Nabi Shu'aib itu terus sombong. Ya, Kita nampak kepada gambar yang atas uh, skrin itu. Kalau di sebelah kanan atas itu, kalau ikut sistem Shu'aib, korang akan jadi rugi Ya, uh, dan ditertawakan. Padahal sebenarnya rugi kalau tidak mengikut kepada uh, mesej daripada Nabi Shu'aib agar jujur dalam ekonomi, kalau bekerja ada kuasa jujur dan di sebelah kanan bawah itu ya seorang uh, sebenarnya menceritakan tentang siapa yang suruh ikut kepada nabi syuaib. Uh, jadi ini uh, ramai orang akan marah kalau katakan diingatkan untuk jujur tetapi kita terus akan mengambil resolusi daripada halaman ini yang pertama berjaga-jaga dengan orang yang suka menipu dalam transaksi dalam bisnes dalam tempat kerja ya kerana orang-orang ini akan menyebabkan makin hancur bagi sesuatu perkara ya malah dia akan menarik kita untuk join bersama yang pertama yang kedua elakkan menipu dalam bisnes kerana ia menipu Allah Subhanahu wa taala elakkan menipu di tempat kerja kerana ia menipu Allah Subhanahu wa taala dan yang ketiga apabila ada ujian cepat-cepat tunduk kepada Allah agar Allah bantu dan ya, inilah yang kita ingin doakan Allah doakan Allah izinkan kita Ustaz ya untuk kita ini dibantu dan dibantu dari masa ke semasa ayat 94 itulah yang kita ingin pasakkan ya ini bukan sekadar kisah zaman lalu tetapi kalau kita perasan hari ini adalah permulaan juz ke-9 Ustaz ya dia punya mode ni dah lain dah Juz 8 juz 9 ini juz 8 banyak cerita pasal ...Tauhid dan mula masuk pada surat Al-A'raf ini... ...mula bercerita tentang kisah pertama. Istiqbar, sombong daripada Iblis itulah yang menjatuhkan dia. Bila kita ada kuasa, bila kita nak naik, kita boleh naik. Tetapi bila kita nak jatuh, salah satu punca jatuh itu... ...ialah kufur. Dan yang keduanya adalah sombong kepada Allah Mana-mana sahaja negeri ataupun negara Ada kufur Dia, dia tak semestinya jadi kafir Dia kufur kepada peringatan daripada Allah Mula sombong sahaja Walaupun dia mungkin beragama Islam Apatah lagi kalau bukan beragama Islam Maka itulah punca untuk mendapat kejatuhan kita boleh lihat daripada sejarah dan itulah yang kita ingin jaga-jaga. Jangan sampai negara ini jatuh disebabkan oleh kekufuran dan Allah memberikan. Allah sayang kepada negeri dan negara dan dunia ini dengan Allah berikan baksa iwat barra. Allah berikan kesulitan dan juga penderitaan agar kita sama-sama betul-betul rasa diri kita ini amat-amat tunduk amat-amat lemah yang kita berdoa pada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah pimpin kita pimpin pemimpin kita dan kita kalau dilantik jadi pemimpin jangan sampai kita tidak jujur menguruskan amanah yang diberikan oleh rakyat kita. Jadi kita sama-sama dengan Ustaz Tirmizi membacakan doa. Sadaqallahul qallahul azim. Sadam azim. اللهم ارحمنا بالقرآن، واكرمنا بالقرآن، وارفعنا وانفعنا بالقرآن، اللهم أدبنا بأدب القرآن، وخلقنا بخلق القرآن، وعلمنا بعلم القرآن، واشف أمراضنا بالقرآن، اللهم اجعلنا اللهم ادخلنا الجنة بشفاعة القرآن، يا حنان، يا منان، يا بديع السماوات والأرض، اللهم ارحم أمواتنا بالقرآن، اللهم ارحم أمواتنا بالقرآن، يا رب Rabbal Alamin Ya Allah, kamu likalah kami dengan Al-Quran, Ya Allah Ya Allah, rahmatilah kami dengan Al-Quran, Ya Allah Ya Allah, kamu kami dengan Al-Quran, Ya Allah Ya Allah, adabkanlah kami dengan adab Al-Quran, Ya Allah Ya Allah, keakhlakkanlah kami dengan akhlak daripada Al-Quran, Ya Allah. Ya Allah, ilmukanlah kami dengan ilmu Al-Quran, Ya Allah. Ya Allah, kesembuhkanlah orang-orang yang sakit di kalangan kami dengan Al-Quran, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, masukkanlah kami ke dalam syurgamu, Ya Allah. Dengan syafaat Al-Quran, Ya Allah. Wahai Tuhan yang maha pemurah lagi maha mengasihani, Ya Allah. Ya Allah, rahmatilah Orang-orang yang telah pergi meninggalkan kami dengan Al-Quran Ya Allah Jadikanlah kami Ahlul-Quran Ya Allah Ya Allah, kesempurnakanlah cita-cita kami dengan Al-Quran Ya Allah Ya Allah, kau hilangkanlah kedukaan dan kesusahan kami dengan Al-Quran Ya Allah Ya Allah, kau angkatlah wabak dengan keberkatan Al-Quran Ya Allah Ya Allah, kau selamatkanlah negara kami ini Ya Allah Hindarkanlah daripada segala balai bencana wabak penyakit Ya Allah Ya Allah, kurniakanlah kepada kami pemimpin yang sentiasa memandang kepada rakyat, Ya Allah. Yang sentiasa melihat akan kesusahan rakyat, Ya Allah. Yang tidak tamak, Ya Allah. Yang sentiasa berintegriti, Ya Allah. Sebagai mana perjuangan Nabi Allah Shu'aib alaihi salam, Ya Allah dan para para Nabi alaihi salatu wassalam. Jadikanlah mereka sentiasa menolak rasuah, Ya Allah. Tidak menerima rasuah, Ya Allah. Sentiasa berintegriti, Ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, semuanya cahaya Ramadan semakin hampir, Ya Allah. Ya Allah, semuanya bertetamu Ramadan semakin hampir tiba, Ya Allah. Ya Allah, janganlah kau biarkan kami terlepas daripada mencapainya, Ya Allah. Ya Allah, janganlah kau biarkan Ramadan pada tahun ini, Ya Allah, sunyi sepi, Ya Allah. Ya Allah, sampaikanlah kepada kami bulan Ramadan, Ya Allah. Ya Allah, kes COVID-19 dah semakin tinggi, Ya Allah. Kami tidak tahu apa yang bakal berlaku pada masa hadapan, Ya Allah. Ya Allah, masjid-masjid kami sunyi sepi, Ya Allah. Ya Allah, jemaah-jemaah kami sangat berlindungi suasana beribadah di masjid, Ya Allah. Ya Allah, kami sangat berindui untuk membaca Al-Quran, Ya Allah. Untuk beriktikah di masjid, Ya Allah. Untuk berdoa ah di masjid, Ya Allah. Janganlah kau tarik ni amat Ramadhan pada tahun ini untuk kami sentiasa beramal ibadah beriktikah di masjid, Ya Allah. Ya Allah, kepada kami berserah segala-galanya, Ya Allah. Ya Allah, kepadaMu lah kami berserah segala-galanya, Ya Allah. Ampunkanlah dosa-dosa kami ini, Ya Allah. Amin, Ya Rabbil Alamin. Walhamdulillah, Ya Rabbi. Amin amin ya rabbal alamin. moga Allah menjadikan kita di kalangan orang-orang yang yadharraun yang tunduk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita menjadikan ahli keluarga kita kepada masyarakat, pemimpin kita, kita sebagai pengikut yadharraun dalam kita diuji bil baqsa wa dharra yang Allah ingatkan pada ayat 94 dalam masa yang sama kita terus bangkit dalam kehidupan kita memperjuangkan Tauhid ini bukanlah Tauhid yang sekadar duduk duduk tetapi Tauhid yang memperjuangkan integriti dan jujur dalam kita bermuamalah dalam kita berjual beli ketika kita menguruskan kuasa dan kerja kita. Inilah kesedaran dalam tabung gerakan al-Quran yang saya jemput tuan-tuan untuk menyumbang dalam nombor yang tertera kita mensasarkan lebih ramai lagi yang dapat manfaat daripada al-Quran, program-program al-Quran kerana kita yakin bahawa semua orang apabila mendapat cahaya al-Quran mendapat hidayah pasti akan membawa barakah yang besar kepada bumi negeri negara ini. Kita bertemu lagi pada ulangan pada jam 5 petang pada jam 10 malam dan juga 6 pagi kita program ini dibawakan oleh Mufas yang terus memperjuangkan integriti dalam kehidupan My Quran Time baca faham aman insyaAllah